Ya yeah, betul tu. Dan uh, untuk uh, kita terus sajalah bersama dengan uh, tetamu kita iaitu uh, Datuk Najmudin Elias selaku mm -hmm. pencamah bebas dan juga uh, puan Syarhah Muhammad uh, Tahir selaku pengarah projek Orphan Care. Baik, terima kasih. Kita ucapkan kepada Datuk dan juga puan untuk uh, mengkongsikan mengenai topik ini hmm. uh, kepada perempuan untuk pagi Malaysia. Okey, okay, kalau kita bercerita tentang peranan uh, Orphan Care itu, uh, mungkin kita boleh mulakan dulu dengan Puan Syarha. Uh, objektifnya baik adalah untuk memastikan agar uh, bayi itu tidak dibuang merata-rata tempat. Dalam Orphan Care, istilahnya bukan buang, tetapi penyerahan hmm. bayi yang tidak diingini oleh ibunya untuk dibela ataupun mungkin untuk dihalakan kepada perkara yang lebih baik. Betul. So sebenarnya... Semasa Orphan Care ditubuhkan pada tahun 2008, fokus kami adalah untuk membawa keluar kanak-kanak daripada rumah anak yatim hmm. kerana kami percaya kanak-kanak ini memerlukan keluarga. Itu tagline kami, setiap kanak-kanak memerlukan hmm. keluarga sebab rumah anak yatim ini tidak boleh uh, mengambil alih kasih sayang ibu dan bapa. Okay. Uh, jadi pada tahun 2010, kami melihat statistik... Uh, terdapat peningkatan dalam kes pembuangan bayi. Jadi bayi yang ditemui selamat akan diletakkan di rumah anak yatim. Jadi kami cuba untuk keluarkan, uh, mereka tetap masuk. Jadi kami fikir, okey, kita buat satu baby hatch. Jadi baby hatch yang pertama di Malaysia, kami buat di... Uh, uh, branch kami di Petaling Jaya. Lah. Okay. Uh, jadi yang pertama. Dan disusuli dengan KPJ hatch... BBH uh, yang dibuat oleh KPJ Hospital uh, dan kami ada branch sekarang di Johor Bahru dan di Sungai Petani. Uh, jadi kami ada kerjasama juga dengan KPJ Hospital untuk 8 BBH mereka di Semenanjung Malaysia. Ha, okay. Cuma Sabah Sarawak tu Kerana undang-undang yang berbeza Kami hmm. tak tak boleh buat lagi lah kat sana hmm. ha, Jadi okay. kami bekerjasama Jadi sekarang ni ada 11 baby hatch Di semenanjung Malaysia sahaja Setiap, negara, setiap negeri adalah Kecuali kecuali Perlis lah saya percaya Okay hmm. dan sekarang ni kalau kita tengoklah Dah jadi macam satu trend pula Berani buat tak berani tanggung Sebab hmm. saya rasa macam bila uh, cakap mengenai pembuangan dia bayi dapat saya anak itu. rasa geram Haa. bila banyak sangat jadi benda-benda macam ni yelah uh, seolah-olah manusia tu tak ada akal fikiran untuk sanggup membuang anak sendiri yang dikandung 9 bulan tu jadi uh, pendapat Datuk macam mana melihat uh, keadaan ini berani buat tapi uh, yelah, tak boleh tanggung Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Assalamualaikum. kalau kita tengok binatang hmm. sangat sayang kepada anak walaupun dia binatang bukan dia bukan manusia dia binatang, tapi kalau kita kacau anak dia, kitanya akan diserang balik. Kalau binatang sayangkan anak, bagaimana manusia tak sayangkan anak? Hmm. Apatah lagi perbuatan-perbuatan yang mendatangkan kehamilan luar nikah adalah merupakan suatu yang sangat dibenci oleh Allah Taala Barangkali dididikkan agama agak kurang, ya, rasa perasaan takutnya kepada Allah Taala tidak ada, menyebabkan sewenang-wenangnya. Yang keduanya barangkali disebabkan oleh anak-anak uh, muda kita rasa ingin mencuba benda-benda yang sekarang ini ma macam-macamlah dalam Facebook, dalam media sosial uh, untuk mencuba keseronokan sehingga mereka merasakan bahawa apa-apa yang berlaku kepada mereka tu tidak ada apa-apa. Okay. Ya, Sedangkan itu merupakan suatu yang sangat-sangat dibenci oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bila turunnya bala Allah turunkan bala kepada orang yang melakukan zina ni sehingga mengeluarkan anak luar nikah, bala ini turun bukan kepada mereka saja hmm. tapi turun kepada kita yang tak bersalah pun Betul. Ha, jadi itu yang yang kita kita rasa bertanggungjawab semua pihak bertanggungjawab kita tidak boleh menyalahkan satu-satu pihak saja tapi hmm. kita merasai semua tanggungjawab itu terpulang kepada diri kita sendiri. Betul. Sebab itu kita ada orphan care Datuk untuk anda yang nak berkongsi yeah. pendapat dengan kami 03 228 28578. Okey Datuk. Dalam yeah. kes uh, baby hatch ataupun kita kata uh, tempat untuk penyerahan bayi ini yeah. ada dua pendapat. Yeah. Katanya yang pertama uh, baguslah kita yeah. ada baby hatch ni maknanya uh, boleh kita mengurangkan masalah bayi itu dibuang merata-rata. Yeah. Ada pendapat kedua mengatakan dengan kehadiran tempat seperti inilah mungkin akan menggalakkan lebih ramai orang membuang bayi. Maknanya uh, dia tahu ada tempat macam tu dia boleh serahkan bayi macam tu dia tak nak bertanggungjawab. Jadi bagi Datuk sendiri, bagaimana Datuk menetralkan kedua-dua pandangan yang berbeza pendapat ini? Saya rasa penumbuhan uh, tempat tersebut merupakan satu alternatif daripada benda tu kalau tak, tak buat macam tu pun dia buat juga, hmm. dia berluasa juga. Jadi bila kita ada satu tanggungjawab menjadi satu tempat yang selamat kepada mereka yang, yang nasibnya begini, uh, panggil ada tempat yang menyelamatkan baby itu. Sebenarnya baby itu tak salah. Kenapa kita nak biarkan mereka baby-baby tadi dibuang dalam tong sampah dia dicampak dalam sungai. Mereka tidak salah. Yang salah ialah mak bapak mereka ataupun yang melakukan zina tersebut. Hmm. Jadi bila kita sediakan tempat yang seumpama itu bukan kita menggalakkan penzinaan berlaku. Sekurang-kurangnya so, kita menyelamatkan baby tersebut. Dan ini merupakan satu tanggungjawab. Bagi-bagi sajalah negara kita lah satu sebuah negara yang cukup cukup baik. Saya ingat tak ada negara lain lah. Mungkin kalau ada pun mungkin kurang lah. Adanya sebuah negara yang menyediakan tempat uh, penyediaan apa panggil bayi yang tersebut, yang mana terjamin. Kita tengok saya, saya banyak bila saya ceramah ni banyaklah tempat-tempat yang berkongsi sampai satu peringkat anak an, anak yang yang luar nikah ni, anak baby yang luar nikah ni, hmm. membesar sebagai anak yang berjaya pun ada hmm. yang jadi ulama pun ada hmm. dalam sejarah Islam, jadi ulama pun ada. Maknanya anak itu tidak salah. Yang salah itu ialah uh, kedua-dua mereka yang terlibat. Jadi penyediaan tempat seperti yang disebutkan oleh Puan tadi sangat baik. Okey, baiklah. Sekarang ni uh, nampak gayanya kita ada seorang pemanggil dari Baling Kedah. Silakan. Hello. Hello. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Uh, Okey. Uh, Puan ringkaskan soalannya dan apa yang ingin ditanya. Silakan. Uh, ya, yeah, ya. Yeah. Okay, saya nak teruskan. tanya, di tempat penyediaan bayi itu, Uh, di Kedah kat Sungai Petani kan. Hmm. Uh, macam di situ tu boleh tak kalau orang yang tak ada zuriat, tak ada anak lah, nak pergi ambil anak. Okey. Baik, uh, terima kasih. Sahaja. Terima kasih puan dari Baling Kedah. Terus hmm. kepada puan Syarha, untuk mengambil bayi yang di ditempatkan ataupun diletakkan uh -huh. uh, di situ. Macam mana? Okey, untuk uh, pemohon uh, permohonan anak angkat ya, mereka mestilah melalui kita punya ibu pejabat di hmm. Petaling Jaya. Jadi kami menggalakkan <coughs> kepada sesiapa sahaja yang berminat untuk mengambil bayi-bayi ini um, sebagai anak angkat untuk emailkan kepada admin at uh, Jadi kami akan berkomunikasi melalui email sampai satu saat kami akan buat panggilan untuk mereka datang temuduga. Jadi branch kami di Sungai Petani adalah penempatan untuk ibu di sana yang hmm. memerlukan um, pelindungan. Dan di Johor Bahru pun sama. Jadi kita ada satu tempat khas untuk kami uh, buat penyeliaan. Uh, jadi kami ada social worker yang akan pergi melawat ke rumah sebelum mereka mengambil anak untuk uh, pastikan daripada aspek keselamatan rumah tersebut sebelum mereka membawa pulang bayi. Uh, jadi hmm. ba ada banyak aspek lah yang kami perlu lihat. Sebab anak ni satu amanah. Hmm. Bila mereka serahkan pada orphan care, kami juga bertanggungjawab dan kepada siapa kami serah tu. Esok kami kena jawab juga kan kat sana. Hmm. Uh, jadi, uh, uh, tapi kalau boleh saya selitkan tadi uh, pasal pertanyaan, geram, uh, dah berani buat, tak berani tanggung hmm. apa, apa semua kan. Uh, saya punya pengalaman handle uh, birth mother ni, apa ibu kandung ni, ada lebih dari 200 lah. Tak semua yang serahkan anak. Jadi bila sampai di oven care kami akan uh, sediakan kaunselor untuk mereka counseling kalau ikut agama kalau agama Islam tu ada ustazah yang akan mentarbiahkan mereka supaya pada masa hadapan mereka tak lakukan lagi. Setakat mm -hmm. ni alhamdulillah tak ada sesiapa yang serahkan bayi kepada saya buat kali kedua. Dan oh, mereka mm -hmm. selalu update saya WhatsApp kan, kan, tanya khabar, dia kahwin pun jemput saya kan walaupun mm -hmm. saya tak pergi pun tapi saya bersyukur dan mereka boleh teruskan hidup dengan lebih uh, sihat dengan selamat dan saya tengok Alhamdulillah lah uh, ada yang selepas kami kaunseling uh, mereka jaga sendiri uh, anak tersebut jadi kita tak boleh hukum mereka oh semua jahat semua bosia semua pelacur sebab betul. apa kalau kita fikirkan betul-betul pelacur ke bosia ke dia tahu macam mana tak pregnant Betul tak? Hmm, betul. Ha, jadi, mereka ni semua selalunya ditipu. Ada yang dirogol. Ada yang dirogol, betul. Ha, hmm. Jadi, kita tak boleh hukum mereka. Dan kita hmm. kena ingat, aa, macam Ustaz cakap tadi, semua ibu sayang ke anak. Setakat ni kalau saya tengok dari dalam, tak ada siapa, -siapa pun yang meletakkan bayi tu dalam keadaan ketawa. Hmm. Semua menangis. Betul. Maksudnya ha. kesal dengan apa yang berlaku. Ha, jadi, dia... Sebagai ibu, dia sanggup datang ke orphan care untuk meletakkan bayinya di situ. Hmm. Walaupun orang tengok ke, ada yang sanggup datang masuk. Bila masuk hmm. tu, tak jadilah baby hatch. Tapi kita buat secara, secara teruslah. Hmm. Uh, ada kebaikan jugalah kalau mereka masuk tu. Betul. Macam daripada segi warga negara. Sebab kalau letak dalam baby hatch ni, tak ada warga negara. Hmm. Uh, jadi ada risiko-risiko di situ lah. Jadi, uh, kepada ibu bapa angkat pun, bukannya senang sebenarnya. Nak tapi... Habis. Buatlah melalui saluran yang betul. Hmm. Sama ada melalui Open Care atau JKM saja Jangan-jangan hmm. jangan beli ke hmm. nanti dah terlibat dengan jenayah pula kan. Jual betul. beli so manusia ni. Pembedangan manusia ya pula. Ya betul. Ada okay, okay. seorang lagi pemanggil. Hello. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okey daripada Kedah juga. Orang Kedah ramai hari ni. Silakan hmm. Puan. Puan Umi. Sila. Uh, Assalamualaikum Datuk. Salam. Puan. Assalamualaikum. Uh, dalam hal ni kebanyakan kadang-kadang uh, ada yang di dipaksa ataupun uh, secara rela kadang-kadang uh, uh, bayi ini memang bayi ini macam datuk kata tadi uh, memang suci bersih Bila besar dan nanti nanti seorang yang dewasa jadi ulama boleh uh, melebihi pada uh, kanak-kanak lain lah bila uh -huh. dewasa tapi sayangnya uh, hari ini alhamdulillah Uh, kita dah dapat baby-baby uh, ni diletakkan di tempat uh, yang ditentukan kan macam dipandangkan. Uh, Kak Umi ibu berasa syukur alhamdulillah tapi kita balik kepada uh, yang melakukan zina itu adakah perkara ini akan berulang Baik. nanti dia letak uh, baby yang pertama hmm. nanti <laughs> oh, tak boleh buat lagi boleh letak kat sini nanti ada pula yang baby yang kedua Naik. Tapi uh, status dia macam tu juga. Okay, uh, baik. anak di luar nikah. Uh, macam mana kita nak tangani uh, sebagai uh, ibu bapa kepada anak-anak, kepada mungkin anak cucu. Kak Betul. Maknanya keturunan kita lah Puan. Ya? Dua orang. Hmm. Oh, Jadi Betul. kita nak kena standby lah kena jagalah benda-benda ni. Okey baik baik Puan Umi panjang lebar yeah. penting boleh panggil ke studio oh, satu hari nanti. <laughs> terima kasih Puan Umi, terima kasih banyak. Datuk terus pada soalan soalannya. Ya Puan Umi tanya panjang jawab pendek jago. Ah itulah. Tuan-tuan <laughs> dan puan-puan yang dihormati sekalian, sebab dalam Islam uh, setiap manusia ini tidak terlepas daripada melakukan kesilapan dan jalan yang terbaik ialah bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala takut pada Allah Subhanahu Wa Taala saya cuba cuma nak kongsi dengan penonton yang sedang mengikuti rancangan kita ni. Ada satu ayat dalam Quran, kalau kita amalkan ayat ni, anak kita tidak akan terlibat dengan zina. Anak kita tidak akan terlibat kena rogol. Hmm. Mak bapak kena baca. Uh, Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adra kama lailatul qadr. Sampai habis. Salamun hiya hatta mat matla'il fajr kita hembus daripada kepala ke muka anak kita yang sedang tidur tadi bawa ke ke kaki macam tu. Ha, macam tu. Ayat, ayat surah al qad tu kan. Ayat ini kalau kita amalkan selalu insya-Allah anak-anak kita tidak akan terlibat uh, melakukan zina ataupun anak kita tidak akan jadi mangsa rogol. Itu hmm. uh, yang pertama. Yang keduanya ayat yang boleh mak bapa uh, amalkan supaya anak kita ni anak yang baik dan tidak akan mengulangi perbuatan-perbuatan jahat tersebut. Surah Al-Ahqaf ayat yang ke-15 ini pun saya, semalam saya ceramah di Pucung, Selangor. Ini juga yang saya, saya talakikan, saya ijazahkan ayat-ayat ini. Ini satu persediaan kepada mak bapak. Dan yang ketiganya, tuan-tuan, apa yang perlu kita buat? Membendung perkara-perkara yang tidak diingini berlaku. Barangkali dia di sekolah. Hmm. Di sekolah kena ada suatu pembelajaran uh, agama ni lebih daripada segala-galanya. Kena tingkatkan lagi dah. Betul. Sebab tu saya, saya kalau bolehlah Uh, penerbit kita saya mohon kalau boleh uh, paparkan facebook saya lah hmm. dalam facebook saya tu kita kongsi hmm. berbagai bagai ayat eh uh, okay. bagai cara Itu dia. Uh, bagaimana mungkin ada di discreen barangkali ah, Facebook Datuk. saya. Datuk sebut je terus di ah, paparan. Di di situ ada. Okay, uh, insya insyaallah Datuk insya kita Allah. akan uh, mendapat kembali nasihat dan juga ayat-ayat yang diamalkan oleh uh, Datuk dan diajar oleh Datuk hmm. ditalakikan oleh Datuk yeah, Di ya. uh, laman Facebook ini terima kasih sekali lagi kepada okay. puan. Itulah yeah. dia kita sebagai masyarakat kita sebenarnya yang menjadi a uh, punca ataupun kita menjadi uh, yang orang yang boleh merawat masalah ini. Kita lah yeah. racun kita lah madu. Betul. Yeah. Ya. Dan seperti apa yang uh, Datuk uh, sebutkan tadi uh, walaupun masalah itu datang daripada seorang tetapi kesannya bala itu nanti akan datang uh, kepada keseluruhan masyarakat jadi ingat ingat uh, mm. itu perkara yang uh, harus kita ingatkan kepada keseluruhan masyarakat kita baik